5 penambahbaikan W Motor RT3S 2023. Yang pertama, adjustable windshield. Oh, macam T-Max. Yang kedua, design bahagian hadapan lebih futuristik dan nampak lagi garang lah. Okay, yang ketiga, absorber bahagian belakang. Dia ada tank lah sekarang. Yang keempat, pemijak untuk penumpang belakang. Sekarang dia lagi selesa lah, dia lagi lebar sikit. Yang kelima, perkara yang ditunggu-tunggu. Motor ni ada kamera hadapan dan belakang. Lepas tu korang boleh tengok lah dekat skrin. Memang jelas lah dia punya kamera. Okay. Okay, macam biasalah. Kalau korang berminat dengan motor ni, korang boleh contact je kat 019-780-4768. Dan jangan lupa juga follow kau punya IG, TikTok, Facebook and subscribe kau punya YouTube, okay? Thank you for watching.